Auzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Konsep Kana, azam baru, semangat baru. Selamat tahun baru Hijrah Kana in the new Hijri year, new resolution, fresh spirit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, Tuhan yang Maha Penyayang lagi Maha Pengasih. Selawat dan salam ke atas junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan sahabat-sahabat baginda. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, peace and blessings be upon our noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his family and companion. Alhamdulillah, all praise to be Allah, the most compassionate, the most merciful. As we embrace the arrival of new Hijri year, let us reflect on new resolutions and ignite a fervent spirit guided by the concept of Qanaah in every step we take. Tahun baru Hijrah telah tiba membawa keberkatan dan peluang baru untuk kita memperbaiki diri dan meningkatkan kualiti kehidupan kita. Hari ini kita ingin bersama-sama merangka azam baru dan menyemai semangat yang berkobar-kobar menggunakan konsep Qanaah sebagai panduan utama dalam setiap langkah kita. Qanaah bukan sekadar keadaan redha dengan pemberian Allah, tetapi juga ia merupakan satu bentuk usaha dan amalan yang mendalam. Qanaah is not just about content which Allah provision. It is a profound practice and effort. Let's explore the Qanaah concept as a guide for living this new year. Qanaah is Qanaah. Mari kita kongsikan konsep Qanaah Qanaah sebagai panduan untuk menghayati tahun baru ini. Untuk mudah ingat, kita ambil perkataan Qanaah. Q yang pertama, terima qada dan qadar. Pertama sekali kita perlu menerima dengan tawakal setiap ujian dan cabaran yang Allah berikan. Qanaah bermula dengan hati yang tenang dan redha, mengakui bahawa segala-galanya berlaku dengan kehendaknya. Terimalah segala ketentuan dan ujian sebagai pelajaran yang membentuk kepribadian kita. Q, accepting qada dan qadar. Accepting qada dan qadar, divine decree. First and foremost, we must embrace with tranquility and submission every trial and challenge bestowed upon us. Qanaah began with a heart at peace, acknowledging that everything happens by Allah's will. Accept every decree and hardship as lesson shaping our character. Amalkan apa yang anda tahu. Syukur dengan ilmu dan kepakaran anda. Allah SWT telah memberikan kita berbagai ilmu dan kepakaran. Amalkan pengetahuan dan kebolehan yang kita miliki untuk mendekatkan diri kepada Allah SWT sebagai khalifah dan sebagai hamba yang dijadikan untuk beribadat kepadanya. Bersyukurlah dengan setiap nikmat ilmu yang kita perolehi dan jadikan ia sebagai pelita yang menerangi perjalanan kita. Apply what you know. Be grateful for knowledge and expertise. Allah SWT has endowed us with various knowledge and skills. Apply the knowledge and abilities you possess to draw closer to Him. Be grateful for every bit of knowledge and gain, and consider it a guiding light illuminating our journey. And nekat dengan apa yang dibuat, teruskan sehingga berjaya, berani dan nekat dalam setiap tindakan kita. Jangan takut untuk bermimpi besar. Tetapi ketahuilah, kejayaan bukanlah satu taksi sejurus. Teruskan langkah dengan tekad yang mantap, berusaha sehingga kejayaan itu menjadi hak milik kita. Ingatlah, setiap perjalanan bermula dengan langkah pertama. And determination in your action, persist until success. Be bold and determined in your every action. Fear not to dream big, but understand that success is not an intense pivot. Forge ahead with unwavering determination. Strive until success becomes rightfully yours. Remember, every journey starts with a single step.
Berakhlak mulia. Amalan qanaah juga melibatkan sikap dan tingkah laku yang baik, berakhlak mulia dan adil dalam setiap interaksi dengan sesama manusia. Kita adalah duta Islam, maka hendaklah akhlak kita menjadi cerminan kebesaran agama ini. Tinggikan agama Allah dengan akhlak, tunjukkan akhlak yang mulia. Adab. Noble character. The practice of qanaah is also involved maintaining good character and conduct, display noble character and fairness in every interaction with fellow humans. As ambassador of Islam, let our character reflect the greatness of this faith. Asuh. Asuh anak buah sehingga menjadi. Jangan berputus asa. Asuh. Didik. Jangan lupakan tanggungjawab untuk membimbing generasi muda. Asuhlah anak buah dengan penuh kasih sayang dan tunjukkan kepada mereka keindahan hidup yang berasaskan nilai-nilai Islam. Jangan putus asa walaupun cabaran mendatang, kerana anak-anak kita adalah investasi untuk masa depan kita. Negara kita di masa depan ditentukan oleh anak-anak muda sekarang. Nature subordinate until there flourish, never lose hope. Do not forget the responsibility to guide the younger generation, nurture them with love and show them the beauty of a life grounded in Islamic value. Do not lose hope even in face of challenges, as our children are an investment in the future. Harapan yang tinggi kepada pertolongan Allah. Akhirnya letakkan harapan tinggi kepada pertolongan Allah. Antara takut dan harap akan kejayaan itu. Pastikan hati kita seimbang dalam segala tindakan. Berusaha dengan penuh keyakinan. Namun selalu berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, memohon petunjuknya dan pertolongannya. High hope in Allah helps. Lastly, place high hopes in Allah assistance. Strive with confidence, yet always pray to Allah, seeking His guidance and aid. Simpulannya, what is our conclusion? Di sini letaknya keindahan konsep qanaah, redha dengan takdir Allah sambil terus berusaha dan berdoa kepadanya. Semoga tahun baru ini membawa kejayaan, kebahagiaan dan keberkatan kepada kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Here lies the beauty of the qanaah concept, being content with Allah's decree, which continuing to strive and pray for His guidance. May this new year bring success, happiness, and blessing to us all. Peace be upon you and the mercy of Allah and His blessing. Sekian ucapan kita kali ini. Semoga Anda mendapat semangat daripada ucapan ini. Ya, kita akhiri dengan tasbih, kafarah dan surah Yasin. Subhanakallahumma subhanakallahumma asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Insana fi husn illa allazina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bis sabr. Qanaah ini adalah sangat penting di mana kita merasa cukup dengan pertolongan Allah, cukup dengan apa yang kita ada, cukup kalau ada tanah 1 ekar, cukup tanah 1 ekar tu untuk dapat pendapatan yang boleh sampai 15,000, 20,000, 30,000, 50,000, boleh sampai ke tanah aja. Jangan cari tanah-tanah lain, semua tanah-tanah semua terbiar. Ya. Syukur dengan apa yang ada. Ya. Dengan pakaian yang ada, yang rumah yang ada, dengan kereta yang ada. Yang itu saja digunakan dan diutilas sepenuhnya. Tak payah beli lain, tak payah beli baru, tak payah membazir. Ya. Gunakan sepenuhnya apa yang anda ada, kesihatan yang anda. Kalau anda tak boleh berjalan, anda duduk. Anda dengan duduk saja, anda nak semayang pun anda tak untuk syukuri nikmat itu pun anda tak terbuat. Semayang tahajud, semayang duha, semayang lain-lain itu pun anda tak terbuat. Ya. Kalau anda diberi boleh kaki, boleh berjalan lagi, anda banyak kena gunakan dan kena banyak syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala aja. So, gunakan konsep qanaah, cukup dengan apa yang ada. Syukur dengan apa yang ada, dengan cara menggunakannya dengan cara yang betul, dengan cara berterima kasih, dengan cara menjaganya dengan sempurna. Ya, jadilah khalifah yang baik, terbaik di sisi Allah, dan jadilah hamba yang sentiasa beribadat 24 jam kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian, kita jumpa di lain siaran.